farm masuk farm pakai parado lah. Kau orang ada? Ada kan? Memang ada. Hai, selamat pagi. Hari ni kena buat video berkenaan dengan alamak, tak jadi nanti. Ini adalah kereta api angkut tebu. Yeah. Zoom sikit. Kereta api. Yes. Satu. Panjang. Panjang guys. Panjang brother. Kereta api. Okay. Ni petik zuki ni. Okay. Dah penuh. Dah jalan. Letak sana. Okay. Jalan. Lepas tu ambil bakit kosong. Lepas ambil bakit kosong, jalan ke sini lagi. Potong daun. Lepas tu ambil bakit, cari bakit. Lepas tu letak sini. Apa nombor poin? Sini kat aku. Mana aku? Sini. Ha. Okay. Lepas tu cara petik dia. Nak ambil ni lah. Rabi untuk tak? Rabi jangan. Ni cara orang petik begini dengan betul. Kerja dia memang penat. Tapi berbaloi. 2 jam. 2 jam pertama korang boleh dapat 100. Masuk jam ketiga. Macam gini je. 1 jam pertama. 1 jam 2 jam boleh dapat 1 jam $50. Bersama dengan 150 Malaysia. Masuk jam ketiga dah slow sikit, $40 satu jam. Masuk jam keempat, lima, satu jam $30. Makin lama makin slow. Sebab penat. Sebab penat. Kerja dia penat tengok ni. Korang tengok senang, tapi sebenarnya meninggal. Kalau tak percaya, tanya orang yang nama ni. Nama dia tak boleh sebut. Nama dia rahsia. Okey. Bang, penat tak penat bang kerja ni bang? Ui, tak penat langsung. Tak penat langsung eh? Jangan patah pinggang bang eh? Tu hari yang terkencit bang eh? Kalau kau nak gaji besar, kerja zucchini. Zucchini satu minggu, kalau kerja full day, 7 hari, boleh dapat $1,500 hingga $2,000. $2,000, tapi jarang lah orang boleh kerja full. Macam abang ni pun malas juga ni. Cuti sehari ke? Haa, cuti sehari. Satu hari tak malas lah. Satu hari normal lah kan bang kan? Normal. Okay. Kalau kerja cuti 3-4 hari tu malas. Tapi itulah orang kita. Gaji banyak je cuti. Itu besar tak boleh. Buang. Okay. Okay bang. Selamat kerja bang eh. Saya nak pergi ofis. Saya nak sign contract. Okay bang. Bapak ya bang? Ha? Jangan sombong. Bapak ya sikit. Okay. Jangan cakap. Untuk orang muda je zuki ni. Orang tua pun boleh. Ini abang ni. Top picker kita laju. Gaji dia minggu ni $1,500. $1,500 sudah ada. Anak. Anak nombor dua. $1,500 duit Malaysia. $4,500 satu minggu. Abang punya umur berapa bang? Ha? Abang punya umur? 57 masih laju lagi. Jangan kata badan tough-tough je boleh kerja zucchini. Ini Vitas daripada Europe. Kau tengok. Ni ke baju Superman ? Kau beli baju Superman ? berat ke berapa? Berat. 55. Macam mana boleh kukus gini 55? Itulah 55. Mungkin kau tinggi tak? Rasalah. Tinggi tak? Tinggi. Kalau kau tu. Macam tak ada isi je. Tengok kaki kau. Tapi laju lah. Power. Tengok, walaupun kurus pun boleh. Jangan cakap. Jangan cakap apa. Jangan kena berantau. Satu bucket ni lebih kurang dalam 10 kilo. Ikat kat pinggang. Cepat. Tunjukkan skill tadi. Cukup. Tunjukkan skill tadi. Okay. Laju lagi. Tunjuk skill. Cepat. Tangan. Main peranan. Kaki ingat sikit. Wow, dah laju. Ingat kita pergi. Ya. Bawa tebu.
panjang depan muka. Ha. Thank you.